with you. You're not afraid of the dark, are you? Hi, Assalamualaikum semua orang. Kamarinda Hasim here. I hope you are in a good mood today because it's a good day to have a good day. So, hari ni kita kembali di segmen creepy. Kalau ada satu kisah seram sekolah asrama yang dah lama tak cerita kan. Cerita ni Kamal peram lama ya sebab dia cerita sikit-sikit and Kamal minta dia ceritakan full untuk Kamal buat video ni. Sekolah asrama terbiar. So, kisah ni guys dari subscriber Kamal yang diberi nama Mila. Dan kisah ni dikongsi waktu Mila berusia 18 tahun. Baru habis belajar lah ni. Dan cerita yang dia nak kongsikan hari ni adalah tentang sebuah sekolah asrama yang terbiar bertahun-tahun lama yang terletak di sebelah sekolah dia. Maksudnya, sekolah dia dekat dengan asrama terbiar tu. So, tanpa membuang masa, jom kita baca doa dulu. Mohon perlindungan dari Allah dari gangguan-gangguan syaitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu daripada bisikan-bisikan syaitan dan aku berlindung juga kepadamu wahai Tuhanku daripada kedatangan mereka kepadaku. Amin ya rabbal alamin. First kali, Mila minta Kamal rahsiakan nama dan tempat sekolah tersebut sebab katanya kalau Kamal sebut tempat sekolah tu berada pun, ramai akan tahu. Means macam popular lah kot kan. Dan kadang-kadang, kita berahsia ni bukan sebab saja-saja lah kan. Sebab ada setengah manusia ni, kita cakap jangan pergi, dia pergi. Dan kita tak nak perkara yang tak diingini berlaku disebabkan kita telah bagi tahu maklumat tersebut. So, kita cerita dulu tentang sekolah tu. Mila kata sekolah dia besar sangat dan berdekatan dengan hutan. Tapi ada juga jalan raya yang agak busy lah kereta lalu lalang dekat situ. Tapi pemandangan belah kiri sekolah tu sangat menyeramkan. Sebab ada satu kawasan tu dia ada padang bola, ada satu bangunan, ada satu tempat letak parking. Tapi keadaannya macam terbiar berpuluh tahun. Ada satu bangunan ni macam bangunan kelas. Dia satu blok je. Tapi yang peliknya bangunan tu ditutup dengan segala tingkap pun ditutup. Dia bukan macam tutup tingkap tau korang. Dia tutup sekali dengan paku dengan kayu. Maksudnya kayu tu dia ketuk dengan paku lagi. Seolah-olah memang tak nak satu cahaya pun boleh menembusi blok tersebut. Depan blok ni ada padang bola sepak. Tapi kawasan padang tu dah penuh dengan lalang-lalang yang tinggi. Memang tak dijaga langsung. Memang nampak macam sebuah sekolah. Tapi sekolah yang lama lah. Jadi peraturan sekolah Mila ni memang sangat strikkan pelajar untuk tidak berada di kawasan sekolah lama tu. Even masuk ke dalam pun tak boleh. Benda ni lah yang menimbulkan tanda tanya dekat Mila. So satu hari ni, Mila ni seorang pengawas sekolah. Lepas habis rehat bunyi loceng, lepas semua murid-murid dah naik ke kelas, barulah pengawas-pengawas ni akan rehat 15 minit macam tu. So Mila ni dia baru lepas habis beli makanan dekat kantin. Masa ni umur dia tingkatan 3 guys. Lepas tu dia terserempak dengan seorang makcik cleaner ni. Makcik tu tengah sapu daun kering dekat area tapak perhimpunan sekolah tu lah. Lepas tu Mila ni duduklah kejap dekat area tapak perhimpunan tu sambil makan makanan yang dia baru beli tadi. Dia ni rehat seorang-seorang je selalunya. Lepas tu dia tegurlah makcik cleaner tu. Just bagi salam je lah kan. Tapi makcik tu macam sombong tau. Tak pandang pun Mila, apatah lagi nak jawab salam. So Mila macam fikir mungkin makcik tu tak dengar kot. Mila pun sambung lah makan sambil termenung dekat bangunan asrama lama tu. Dia duk fikir kenapa asrama tu terbiar macam tu. Tiba-tiba makcik cleaner tu cakap dekat dia, dah tak ada orang, semua dah pindah. Mila terkejut waktu tu. Kenapa makcik ni macam tiba-tiba? Dah lah dia tengah monolog dalam hati dia kan. Ayat makcik tu macam seolah-olah dengar apa yang Mila tanya dalam hati dia tadi. Lepas tu Mila cakap lah, apa makcik? And makcik tu terus sapu macam ignore je si Mila ni. Sampailah Mila dah habis makan, nak pergi naik ke kelas. Dia pun pergilah kat tong sampah nak buang plastik makanan yang dia makan tu. Lepas tu dia pusing je belakang. Makcik sapu tadi tu dah tak ada. Mila ni sampai pusing 360 darjah cari makcik tu. Tak ada guys. Sekejap gila dia hilang. Time ni terus bulu roma dia naik. Dia dah tahu dah tadi tu mesti bukan manusia. Entah siapa-siapa lah menyerupai makcik cleaner tadi kan. So Mila terus lari naik ke kelas dia. Dan disebabkan sekolah terbiar tu dekat je dengan sekolah Mila, banyaklah cerita turun-temurun daripada senior, cikgu-cikgu, security guard dan macam-macam lah dengan cerita seram pasal sekolah terbiar tu.
Cuma tak tahulah sejauh mana kesahihan tentang cerita tu. Tapi apa yang Mila pernah dengar, sekolah tu dulu dibina sebelum Malaysia capai kemerdekaan. Kiranya waktu zaman-zaman British menjajah lah. Tu antara sekolah terawal yang dibina untuk penduduk dekat kawasan situ sahaja. Sebab itulah sekolah tu ada satu je blok dan satu je bangunan, ada dalam kira-kira 4 ke 5 tingkat. Tapi katanya pernah menjadi pusat tahanan orang Melayu untuk diseksa oleh penjajah. Dan ada juga cerita kata yang sekolah tu ditutup sebab bilangan murid sangat sedikit, tapi pihak yang sepatutnya bertanggungjawab ke atas bangunan tu, dia tak nak tambah kos untuk robohkan bangunan tu, so dia larikan diri. Maka berdiri je lah bangunan kosong tu sehingga terbiar berpuluh-puluh tahun. Dan sejak daripada tu, penduduk makin ramai dan perlukan sekolah, jadi dia binalah satu sekolah yang lain dekat sebelah dia, which is sekolah Mila sekarang. Dan sebenarnya kan, sekolah Mila, sekolah baru tu sekarang adalah salah satu sekolah berprestasi tinggi. Besar gila sekolah tu, dan banyaklah dengar pelajar-pelajar kat situ kata nampak kelibat lalu lintas dekat blok sekolah lama tu. Nampak ada orang terjun dari blok lama tu untuk bunuh diri lah. Dan ada yang sampai histeria disebabkan penampakan-penampakan tu. Mila kata ada cikgu cerita dulu, cikgu pendidikan seni tau. Dia cerita pernah bawa macam-macam ustaz untuk pagar sekolah ni, tapi selang beberapa bulan lepas tu mesti benda tu datang balik, sampailah terpaksa pakukan papan untuk tutup semua tingkap yang ada dekat blok lama tu, supaya tak ada lagi pelajar yang nampak kelibat lalu dalam bangunan tersebut. Tapi itulah, cerita ni lama sangat-sangat, turun-temurun. Nak percaya pun Mila ni kata 50-50. Sampailah satu hari ni, waktu tu ada hari koko. Korang tahu kan hari koko, basically time tu musim kawat lah. Mila ni KRS, Kadet Remaja Sekolah yang baju hijau tu. So masa kat padang tu nampaklah macam-macam jenis uniform kan. Mila tengah ada dalam baris untuk berkawat. Masa tu ramailah student-student yang tengah berbaris dalam kawat masing-masing kan. So masa tengah berbaris tu, dorang ni tengah menghadap ke arah bangunan tu tau. Mila termenung je dekat bangunan tu sebab Mila ni dia suka benda-benda mistik. Suka cerita-cerita seram, masa sifat ingin tahu dia tu tinggi. Dan dia tertanya-tanya sangat apa yang ada dalam bangunan tu. Tiba-tiba ada satu suara perempuan menjerit. Semua pandang ke arah perempuan tu. Rupanya ada seorang pelajar tingkatan 3 dari Persatuan Puteri Islam yang warna pink tu menjerit. Mila ingat lagi sebab perempuan tu dia pakai tudung warna pink. Lepas dia menjerit tu, tangan kaki dia keras kejung. Tangan kaki budak tu macam krem lah. Mungkin sebab dia terkejut sangat sampai urat saraf dia jadi macam tu kan. Tapi itulah pengalaman pertama Mila nampak orang kena histeria depan mata dia, and mata budak perempuan tu terbeliak besar. Seolah-olah macam baru lepas nampak sesuatu. So semua orang panik tapi tak menjerit. Semua muka ketakutan. Cikgu-cikgu macam menjerit-jerit lah. Arahkan semua pelajar masuk dewan. Lepas tu semua pengawas sekolah dipanggil, termasuklah Mila. Cikgu suruh diorang semua kawal pelajar-pelajar yang ada dalam dewan. Suruh diorang banyakkan selawat dan berzikir, and jangan fikir bukan-bukan. Mira ni pula, dia nak tengok apa yang jadi dekat budak histeria tu. Disebabkan ni first time kan dia alami kan. Sebab dia tertanya-tanya macam mana kena histeria tu. Tapi cikgu tak kasih murid-murid berkerumun dekat budak tu. So Mira kata dekat cikgu tu, saya kawan dia, saya boleh tolong dia. Padahal Mira tak kenal pun siapa budak tu. And cikgu pun nampak macam Mila. Kamu sebut Mira ke daripada tadi? Mila ya, Mila. Cikgu pun nampak dia pengawas perempuan kan. So cikgu minta je lah tolong Mila ni angkat budak perempuan tu. Dan dekat sini lah Mila tahu proses bila orang kena histeria, pergi berubat apa semua. So mula-mula budak perempuan tu dia kena histeria je, macam dia menjerit sebab terkejut nampak sesuatu kan. Tak lama lepas tu, budak perempuan yang kena histeria tadi tu kena rasuk pula. Terus bercakap dengan lantunan suara yang lain dan menyeramkan. Agak menyeramkan bagi Mila. So Mila dah mula rasa takut masa budak perempuan tu bercakap dengan agresif. Sebab masa tu Mila kena pegang tangan dia, jangan bagi budak tu cederakan diri atau larikan diri kan. Dan dekat situ ada juga 2 orang pelajar perempuan lain dan beberapa cikgu yang menyaksikan kejadian ni. Sementara tunggu ustaz sampai, budak perempuan ni asyik marah je, suruh lepaskan dia dengan suara dia merengus macam tu kan. Sampailah ustaz dorang ni datang. Ustaz tu suruh budak perempuan tu lunjurkan kaki. Lepas tu dia terus tanya, apa kau buat kat sini? Tiba-tiba budak perempuan ni senyum. Kau lah.
apa kau buat dekat sini? And then ustaz tu tanya, kenapa? Ni tempat kau ke? And budak perempuan tu jawab, kau dah tahu kan? Tiba-tiba ustaz tu cakap, dia ni laki-laki. Macam ustaz tu cakap dekat orang yang ada kat situ, dia ni laki-laki. Terkejut lah Mila time tu kan. Aku pegang ni lelaki ke? Sebab dia kan kena pegang tangan Mila, tangan budak perempuan tu kan. Rupanya jin lelaki yang masuk badan budak perempuan tu. And ustaz tu boleh nampak agaknya. Sebab tu dia kata ni lelaki kan. And Mila kata patutlah kuat. Mila punya tangan lenguh gila satu badan sebab tahan budak perempuan ni masa kena rasuk tu. Lepas tu ustaz tu terus baca ayat suci Al-Quran dan keluarkan jin yang merasuk badan budak perempuan tu. Lepas je budak tu tersedar, dia diberi minum air Yasin. Lepas tu dia dah stabil sikit waktu tu. Ustaz tu tanya dekat budak perempuan tu dan disaksikan oleh beberapa orang cikgu dan 3 orang pelajar termasuklah Mila. Ustaz tu tanya, tadi awak nampak apa? Budak tu terus shaking balik. Dia kata masa nak kawat tadi, dia nampak ada seorang lelaki yang pakai baju askar dekat depan blok sekolah lama tu. Tengah pandang dia dari jauh. So dia pandang je lah lelaki pakai baju askar tu. Tiba-tiba kepala lelaki tu terjatuh. Sebab tu dia menjerit dan tiba-tiba dia dah tak sedar. Rupanya time dia tak sedar itulah dia kena rasuk sebenarnya. Lepas tu ustaz tu kata biasalah tempat-tempat terbiar macam tu bersarang lah keturunan dia dalam tu. Lepas tu ustaz tu suruhlah budak perempuan tu amalkan beberapa perkara time balik nanti sebab takut dia kena balik. Sebab once pernah kena, possibility untuk kena lagi tu tinggi. Keesokan harinya, ramailah orang berborak pasal kes semalam sebab satu sekolah tahu kan. And adalah yang buat cerita sendiri based on apa yang dia nampak. Macam-macam Mila dengar. Sampailah dia dengar dari kawan sekelas dia cerita. Semalam time diorang tengah kawat, kan lepas solat asar. Masa tu semua orang tengah solat asar tapi kawan dia seorang ni tak boleh solat waktu tu. So dia minta kebenaran pergi ke kelas sekejap. Nak ambil botol air dia sebab dia ingatkan lepas solat asar, dia nak terus pergi ke padang kawat. Tiba-tiba tengah nak ambil botol air tu, dia terdengar dah ada orang berkawat dekat bawah. Kiri, kanan. So dia berlarilah cepat sebab ingatkan dah start. Dalam fikiran dia, habislah aku lambat nanti kena denda. Korang tahulah kan, kalau latihan kawat ni selalunya memang tak boleh lambat, kena disiplin apa semua. Kalau tak kena push up, ketuk tampil, macam-macam lah. So berlari-larilah dia sampai turun tangga bawah. Tengok-tengok je, lengang. Sunyi. Tak ada pun satu suara orang tengah berkawat yang dia dengar tadi. Lepas tu dia pergilah balik kat surau. Semua orang tengah solat lagi guys. Habis suara yang berkawat tadi suara siapa? Dan disebabkan Mila ni terlalu obses dengan paranormal, keesokan harinya, masa orang tengah solat asar kan, pengawas kan akan turun awal. Diorang akan solat dululah. Lepas tu, masa pelajar-pelajar lain solat, pengawas kena jaga certain tempat untuk pastikan yang tak ada pelajar yang ponteng. Tapi masa ni, Mila pergi ke kawasan sekolah terbiar untuk tengok dengan lebih dekat. Tapi sebenarnya agak jauh lah daripada kawasan sekolah dia. Dan kawasan yang dia patut jaga masa tu pun agak jauh daripada sekolah terbiar tu. And kalau cikgu tahu waktu tu memang habis dia. Mila sendiri akui tindakan dia sangat-sangat bold. Tapi kamu tak nak sebut, kamu cakap kurang bijak. Masa dia dah sampai dekat kawasan tu kan, dia duduk mengintai lah bangunan lama tu. Tengah mengintai-intai, tiba-tiba ada satu suara yang menegur. Tak lari ke? Masa ni Mila terkejut sampai terjatuh dalam longkang korang. Dan disebabkan tempat tu agak bahayalah dengan banyak semak-samunya. So dia pun langkah satu longkang besar ni untuk mengintai. Dan disebabkan tu dia boleh terjatuh dalam tu. Lepas tu dia punya gelabah nak bangun daripada longkang tu kan, sebab takut benda tu munculkan diri. Tengok-tengok ada kawan dia, pengawas juga, tolong dia keluar daripada longkang. Habislah kotor baju dia, lutut, tapak tangan semua luka. Lepas tu Mila pun ceritalah dekat kawan dia tu sambil tinggalkan tempat tu dan bergerak ke lokasi yang sepatutnya dia bertugaskan. Cerita punya cerita. And then dia baru sedar daripada tadi dia cakap sorang-sorang. Sebab tiba-tiba dia pandang dekat depan kawan dia yang berjalan dengan dia tadi ada dekat blok atas.
kelas tengah bertugas. Dia pusing kat belakang dia tadi. Tak ada siapa-siapa pun. Time ni Mila dah shaking gila sampai rasa nak nangis, dia kata. Dia nak bagi tahu cikgu, dia rasa nak bagi tahu mak ayah dia nak pindah sekolah, tapi dia takut nak cerita sebab nanti orang tahulah dia mula-mula gatal sangat nak pergi ke kawasan tu. Lepas tu nanti dia pula kena marah kan. So dia tak pernah cerita dekat siapa-siapa sebab nanti dia kena marah balik. Dia cerita dekat kawan yang dia nampak tu je. And memang kawan dia tu sahkan yang daripada tadi kawan dia tak turun pun. Dia jaga kat blok atas je. So siapa yang tolong dia keluar daripada longkang tadi, guys. And menurut Mila, benda tu banyak selalu menyerupai orang kat sekolah tu. Time-time petang, orang nak balik sekolah dah, time-time asar, macam tu lah. So Mila kata ramai lagi experience kisah seram kat sekolah tu, and mostly berpunca daripada bangunan terbiar tu. Tapi Mila bersyukur sangat-sangat dia tak pernah kena yang sampai teruk-teruk lah, sampai kena rasuk apa semua tu. Or nampak rupa makhluk tu ke, cukup lah benda tu menyerupai orang-orang sekeliling dia pun dia dah serik dah. So Mila kata janganlah berani-berani nak cari benda tu kalau tak ada ilmu. Nanti menyesal macam Mila. Dah jadi penakut seumur hidup, dia kata. Allah. Kama pun sukalah juga paranormal. Kita kisah seram, cerita seram semua ni. Tapi tak pernah lagi nak try cari benda tu kan. Allah, aku takut. Dalam suku-suka cerita seram ni saya penakut juga sebenarnya. Siapa sama macam Kama? Kita geng. So Kama rasa macam menarik gila weh cerita ni. Macam Kama suka cerita-cerita yang berkait dengan kisah silam zaman-zaman dulu-dulu kan. Tapi wallahualam lah, Mila pun macam tak tahu sejauh mana kesahihan. Tapi kerap orang-orang yang nampak benda-benda kelibat macam ni kerap nampak yang berkaitan dengan askar macam tu. That's why kot termunculnya cerita tu. Tapi tak tahulah. Kama pun sebenarnya cuba-cuba juga research nama sekolah ni. Tapi dia tak bagi sebut kan. Kama research lah. And sekolah tu memang dibina pada tahun 1940 lebih macam tu, sebelum kemerdekaan. And sekolah tu banyak menang bola sepak. Waktu tu pelajar dia ada dalam 300 orang je. 300 cikgu kaki tangan semua tak ramai, and banyak menang bola sepak. That's why depan tu padang bola dia besar weh. So itu je lah, setakat itu je lah korang tahu, okay? Korang tak payah tahu lebih-lebih. So itu sajalah video untuk hari ni. Thank you Mila sebab sudi berkongsi cerita ni dengan kita orang semua, and harap kita semua dapat pengajaran daripada kisah dia tadi. And thank you yang dah tengok video ni sampai habis. Siapa yang nak hantar kisah seram, pengalaman seram korang, boleh share dekat kamarinawork29@gmail.com. So thank you yang dah tengok video ni sampai habis. For those who are new to my channel, don't forget to hit the subscribe button below and turn on the notification bell so that you will not miss any video that I post. See you in my next video. Bye bye.